Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semeta senamian. Ni lek itu lek Malaysia ni batur. Mendende aru-aru lo begawean. Ya wah. Dia de mau kepeng. Edak mau terkepeng anu. Mendende aru lo begawean. Nani mentla lo mele luek mau kepeng lek Malaysia aru-aru dan terlalu begawean. Ha. Marak tiang ni. Coba start motor dah ni. Menuah start motor. Nampak bala begawai ya? Adit aru-aru. Anu. Makan hujan. Itu-itu. Arak ruah nak hujan. Nah ni. Ia tetap begawai ya. Nak letimun marak itu. Nak letimun. Nah. Aneh batur. Cepat tak letih men. Lepas melalui pegawai baru-baru juga. Jadi. Ayo. Dukung channel Maskun Lombok. Subscribe dan subscribe. Tekan tombol lonceng. Subscribe.